Perbadanan Usahawan Nasional Berhad, PUNB, akan menyalurkan pembiayaan perniagaan berjumlah RM300 juta kepada sekurang-kurangnya 450 syarikat tahun ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya, Izwan Zainuddin berkata, pembiayaan itu merangkumi peruntukan RM200 juta daripada dana kerajaan manakala selebihnya adalah dana dalaman pihaknya untuk terus membantu usahawan. Menurutnya, pada tahun lalu, pihaknya sudah menyalurkan pembiayaan sebanyak RM325 juta membabitkan RM300 juta peruntukan kerajaan termasuk RM100 juta dana mandani dan RM25 juta pula daripada dana PUNB kepada 417 syarikat. Beliau berkata demikian pada sidang media program Kongsi Rezeki Ramadan 2024 anjuran PUNB di Subang Jaya pada 28 Mac. Turut hadir pengurusi PUNB Tan Sri Akris Sani Abdullah Sani. Sementara itu, Izwan berkata, dalam usaha memperkasakan usahawan, pihaknya juga memperkenalkan skim baru iaitu pembiayaan Islam untuk projek dan kontrak atau Prosper Impact yang bermula awal tahun ini. Okey, pada tahun ini kita peruntukkan yang diterima daripada kerajaan sebanyak RM200 juta, tetapi dari internal kita akan, insyaAllah kita akan luluskan sebanyak RM300 juta. So kalau dibandingkan dengan tahun lepas, tahun lepas kita dapat peruntukan RM200 juta juga. Dan pada waktu yang sama, kita terima dana madani sebanyak RM100 juta pada bulan Oktober. So jumlah peruntukan yang diterima tahun lepas sebanyak RM300 juta, di mana 417 company telah dapat pembiayaan. Dan insyaAllah pada tahun ini kita akan teruskan dengan peruntukan walaupun dah RM100 juta, kita bajet untuk luluskan sebanyak RM300 juta seramai 450 company. Setakat ni yang kita, sehingga bulan Mac, 31 bulan Mac, sebanyak RM35 juta telah diluluskan. Dan insyaAllah kita akan teruskan untuk dapatkan sampai kita punya sasaran sebanyak RM300 juta.